Assalamualaikum dan selamat datang pada satu lagi video Amazon My. Hari ini kita ada peratonton untuk Aspire S7. Ini adalah versi skrin sebesar 10 inci. Terdapat lagi satu lagi model sebesar 13 inci. Berbezanya untuk S7 versi 13 dan 10 inci ialah pada skrin. Jika awak mahu lihat skrin, skrin untuk S7 versi 10 inci ini hanya boleh berpusing, hanya boleh dibuka sehingga lebih kurang 130 darjah. Tetapi seperti S7 13 inci, ia masih mempunyai skrin sesentuh. Dan anda boleh merubah daripada skrin sesentuh kepada metro biasa, kepada desktop biasa dengan menggunakan desktop. Aspire S7 10 inci ini mempunyai papan kekunci yang berlampu, tidak seperti S5 dan S3 sebelum ini. Skrinnya pula ialah menggunakan resolusi HD penuh. Dari segi binaan, ianya diperbuat daripada aluminium. Bahagian belakangnya mempunyai corak yang agak menarik. Bahagian kanan kita ada port untuk memory card, untuk USB dan juga headphone. Pada bahagian kiri kita ada satu lagi USB 3.0, butang kuasa, butang charger, butang kuasa. Dan ini ada micro HDMI dan juga butang udara. Jadi, scan saja peratonton awal untuk Aspire S7 versi 10 inci daripada Acer. Jika anda sukakan video daripada kami, sila langgani video daripada Amazon My. Jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.